Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Black. White. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Gray. Brown. Black. White. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Black. White. Orange. Purple. Brown. Black. White.
Wow! Blue. Yellow. Wow! Green. Pink. Wow! Orange. Purple. Wow! Brown. Black. Wow! White. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Black. White. Orange, purple, brown, black, white. Red. 1. Blue. 2. Yellow.
3. Green. 4. Pink. 5. Orange. 6. Purple. 7. Brown. 8. Gray. 9. Black. 10.